Bukan main gembira kamu tuh. Nyanyi-nyanyi lagi. Bangsat kau. Hah? Pasanglah layar lebar kat warung kau ni. Tuh, Lili Bot tu apa? Ngeteh asu, anjing. Apa lah kamu tu? Tak usah menggunakan masa. Layar lebar tu tank-tank besar. Kita pun dapat tengok ramai-ramai. Tengok apa tu? Tank-tank. Ah. Tengok situ pun cukup lah. Hei. Halo, pasang layar lebar. Nanti lagi ramai lah yang datang ke warung kau ni. Jancok, woi. Botak, pergi lo. Terobos saja lah, anjing lah. Ha, mari duduk sini. Minta air. Minta makan boleh tu. Hei, asu. Duduk. Apa yang bising-bising? Bola sepak, cikgu! Afrika Selatan! Kamu tahu tak Afrika Selatan tu di mana? Saya tidak takut. Ya, betul. Ha, ini Malaysia. Afrika Selatan di... sini. Jauhnya. Ya, kak? Ya, betul. Ini Malaysia. Bapak Upin Ipin. Di... sini. Oh, jauh, jauh. Bruh. Betul. Memang jauh. Tengok aja di kaca TV. Hah, kena tengok ni. Mesti tengok, mesti tengok.